Arman, Ketua Armada Nasional, Timbalan Ketua Pemuda Perikatan Nasional dan Ahli Parlimen Macang, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara pengerusi majlis, rakan-rakan daripada pemuda Perikatan Nasional Pusat, saudara Khairul Nazir Helmi, Ketua Penerangan Pemuda Perikatan Nasional, Penolong Setiausaha 2, saudara Faiz Rahmat, Pengarah Pemuda, Pengarah Pilihan Raya Pemuda Perikatan Nasional, saudara Akmal Zain Zainal, yang saya kasihi Kekanda Ustaz Naufal, Ketua Pemuda Perikatan Nasional Johor, yang mulia, yang berhormat, orang jauh daripada GANU kita, yang berhormat Dr. Tengku Muhammad Fakhruddin bin Tengku IR Haji Muhammad Fauzi, saudara Edi Tan Kok Hong, Setiausaha Organisasi Nasional Gerakan, semua rakan-rakan pimpinan daripada Johor Bersatu PAS Gerakan, seterusnya penduduk-penduduk di PDM Taman Suria. Apa khabar? Alhamdulillah. Pertamanya, saya ucapkan terima kasih kepada Jentera Pemuda Perikatan Nasional Johor, khususnya Ketua Armada Johor saya, saudara Syafiq Sam daripada Bakri, saudara Iqbar daripada Pasir Gudang, saudara Izharuddin daripada Pagoh, dan semua Ketua-Ketua Armada dan Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Johor yang bertukus lumus menjayakan pentas pemuda pada malam ini. Mungkin inilah pentas pemuda yang terakhir buat saya, kerana umur dah habis, lepas ni tak jadi pemuda dah. Saya dah naik ke atas. Ya, habis dah armada, dah tak main dah di level pemuda. Bukanlah kata saya ni hebat, tak. Cuma umur tidak mengizinkan kami. Armada umur dia, hard limit dia 35 tahun. Saya dah 37 tahun dan saya dah 4 tahun bersama Pemuda Perikatan Nasional. Saya dah bersama dengan 3 ketumbukan Ketua Dewan Pemuda PAS dan Armada selama 4 tahun ini. Dan saya nak beritahu rakan-rakan semua yang ada pada hari ini, rahsia kemenangan kita dalam PRU ke-15 yang lalu sebenarnya terletak pada Pemuda Perikatan Nasional. Terutamanya abang yang pakai topi ni. Ya, sebab beliau Ketua Penerangan Pemuda PM. Hasil gerak kerja perancangan beliau lah kita mendominasi TikTok, kita mendominasi Facebook, dan kita beroleh kejayaan besar dalam PRU ke-15. Syabas dan tahniah kepada Khairul Nazir. Jadi sahabat-sahabat, inilah kunci kejayaan kita dalam Perikatan Nasional. Kita berkawan dengan ikhlas, jujur, tidak tikam belakang. Bukan macam UMDAP bila minta Teresa Kok duduk sempetas dengan Dr. Akmal, dia kata tak payah sebab dia sudah malu dikitai oleh pemuda AMNO. Ha? Itulah hakikat kerajaan UMDAP perpaduan yang ada pada hari ini. Nampak kukuh, nampak berpadu, tetapi sebenarnya rapuh di kaca mata rakyat kita. Sebab itulah tuan-tuan, saya nak bagi tahu pada orang-orang mahkota. Sebab itulah kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim ini menawarkan satu dokumen yang saya nak cakap di sini sebagai perjanjian songsang, MOU yang ditawarkan kepada saya dan rakan-rakan ahli parlimen Perikatan Nasional. MOU yang ditawarkan dengan syarat-syarat yang mencabuli prinsip demokrasi dan pemisahan kuasa dalam parlimen kita,
Yang cakap ni bukan Perikatan Nasional. Yang cakap ni tokoh reformis PKR sendiri. Ahli Parlimen Pasir Gudang Yang Berhormat Hassan Karim. Beliau sendiri tidak setuju dengan apa yang Anwar Ibrahim buat. Malah beliau kata MOU yang ditawarkan kepada Perikatan Nasional adalah satu bentuk pemandolan kepada pembangkang. Mana tidaknya tuan-tuan? Sebab syarat-syarat yang diletak kalau dibaca dalam media itu, dia tak bagi kami jadi pembangkang berwibawa. Dia suruh Perikatan Nasional ini jadi lembu kejang saja. Pak turut kepada apa yang kerajaan nak buat. Kerajaan suruh tarik subsidi diesel, PN kena ikut. Kerajaan nak buat GST lepas ni, kami kena sokong. Kerajaan nak tarik subsidi RON 95, kami kena ikut. Sebab itulah Perikatan Nasional tidak mahu membuat perjanjian syaitan dengan UMDAP kerana kami ingin pertahankan agama, bangsa dan tanah air. Jadi, untuk pengundi-pengundi di mahkota, walaupun ini pilihan raya kecil, tapi undi tuan-tuan dan puan-puan, khususnya undi anak muda, memberi impak yang besar kepada apa yang berlaku di peringkat nasional. Sebab kerajaan yang ada pada hari ini, kerajaan campuran PHBN ini, adalah kerajaan lembu kenyang. Lembu kenyang ni istilah orang Kelantan. Maksudnya apa? Lembu ni bila dia kenyang, orang cakap apa, orang sebat ke, dia tak peduli dah. Dia tidur je. Jadi itu yang kerajaan Anwar Ibrahim buat pada hari ini. Sebab apa? Dia rasa dia kuat. Dia ada 2/3. Dia boleh buli pembangkang. Dia boleh buang saya dalam Dewan Rakyat menggunakan kuasa majoriti. Hanya kerana saya membela, mempertahankan kedaulatan agama, bangsa dan tanah air. Bila saya pertahankan penjualan saham MAHB kepada syarikat pro-Zionis dengan harga yang cukup murah buat rakyat Malaysia. Jadi tuan-tuan puan-puan, jangan ambil mudah undi tuan-tuan puan-puan di PRK Mahkota ini. Saya nak balik kepada isu MOU tadi. Tuan-tuan, apa keperluan kerajaan Anwar Ibrahim nak buat MOU dengan kita? Dia dah ada 2/3. Dia dah ada sokongan majoriti ahli-ahli parlimen. Malah mereka dah curi 6 ahli parlimen kami juga. Apa keperluan MOU ni dibuat? Sebabnya kami hanya minta kerajaan ini tunaikan janji manifesto Pakatan Harapan yang mengatakan dalam PRU yang lalu, kalau mereka berkuasa memerintah, mereka akan beri peruntukan sama rata untuk semua ahli parlimen yang memenangi pilihan raya. Tapi bila dah jadi kerajaan, bila dah pegang tampuk kuasa, satu pun janji yang diulang-ulang, PTPTN, harga minyak, tak ditunaikan oleh Anwar Ibrahim. Kami tak minta MOU. Tak ada keperluan MOU dibuat untuk Perikatan Nasional. Yang kami minta, tunaikan janji sebab majoriti ahli-ahli parlimen PN ini kami menang di kerusi kawasan-kawasan pedalaman, kawasan-kawasan orang Melayu yang ramai susah. Kerajaan yang ada pada hari ini tidak peduli nasib orang Melayu yang mengundi Perikatan Nasional. Yang dia tahu, dia bantu negeri-negeri yang sudah pun maju dan hebat seperti Pulau Pinang. Bila Kedah minta buat airport, dia bagi 1001 alasan. Tapi di Pulau Pinang, sebab negeri DAP lah Abang Long, sanggup luluskan banyak sekali peruntukan-peruntukan infrastruktur, nak besarkan airport Bayan Lepas, nak buat LRT,
Tapi bila royalti Terengganu minta, tak bagi. Bila Kelantan minta, tak bagi. Walaupun dulu, masa dia berjuang bersama PAS, dia janji, kalau menang hari ini, esok dapat royalti. Berapa peratus? 15%, kata Anwar Ibrahim dululah. Buka mulut. Tutup mulut. Tidur pun. Itulah Anwar Ibrahim. Ini belum cerita menteri formula lagi, Rafizi. Macam-macam. Saya cabar dia debat. 2-1. Kau bawa lah Fahmi Fazil tu. Bawa. Dan kau sekali, Rafizi. 2-1. Live. Nak cakap pasal cetak duit? Boleh. Nak cakap pasal MHB? Boleh. Aku boleh hadap korang dua lah. Aku boleh hadap dua menteri madani ni. Tak ada masalah. Soalnya kau jantan atau tidak? Jantan atau tidak? Bukan. Tahu pun. Parti dia orang tu parti jenis. Tahulah macam mana perangai. Tak perlu saya sebut perangai-perangai mereka tu. Kalian pun tahu. Jadi tuan-tuan, MOU yang ditawarkan kepada Perikatan Nasional ni adalah satu usaha untuk mengubah perlembagaan persekutuan mengikut pintu belakang. Dia orang ni suka pintu belakang. Suka sangat pintu belakang. Kalau baca syarat-syarat yang diletakkan dalam MOU tu, dia letak dalam tu supaya kami semua ni tak boleh bercakap isu-isu Islam, isu-isu Melayu. Kalau cakap dan didapati menghasut dan mencetuskan apa saja yang dia istilahkan ketidakharmonian, kami akan dikenakan tindakan dan ditarik peruntukan. Dan dia minta kami iktiraf syarat-syarat sama rata. Yang sebiji macam ICERT yang dulu UMNO bersama PAS Muafakat Nasional tolak turun ke jalan raya menolak ICERT ini. Ini jahatnya Pakatan Harapan nak tahu, bagi tahu pada orang UMNO ya. Sebab saya tahu MOU ni bukan orang UMNO buat. Bukan Menteri UMNO buat. Mungkin Azalina terlibat lah sebab dia Menteri Undang-Undang. Tapi arkitek utama bukan daripada UMNO Barisan Nasional. Sebab itulah saya nak bagi tahu pada orang UMNO di Johor. Saya tahu orang UMNO di Johor masih percayakan Dacing. Sebab kerajaan Johor pada hari ini tidak ada kerajaan perpaduan. Sebab MB tolak bila mana cadangan dilontarkan oleh Datuk Seri Azwin Ali mencabar MB Johor untuk bawa masuk DAP. Tak berani sebab kalau bawa masuk DAP ke Johor, habislah kerajaan BN ini. Saya tahu perkiraan MB Johor dulu. Masa saya timbalan Menteri Belia Sukan, beliau Exco Belia Sukan Negeri Johor, zaman Datuk Asni jadi Menteri Besar. So kami bersahabat. Saya tahu Datuk On Hafiz punya pemikiran. Beliau seorang nasionalis. Tapi dalam pada hari ini saya nak beritahu kepada UMNO-UMNO Johor, orang UMNO Johor, UMNO telah pun di hijack oleh Menteri Timbalan Perdana Menteri Wak Zahid kita. Sebenarnya saya tahu akar umbi UMNO tak setuju pun apa yang dibuat. Tapi sebabkan Presiden UMNO mahu bersekongkol dengan DAP, dengan Tok Guru dia Anwar Ibrahim, maka UMNO digadaikan prinsip hanya mahu memastikan Wak tidak kena 47 pertuduhan. Betul? Jadi berapa nak undi Dacing dalam pilihan raya kali ini? Proteslah. Maruah kita diinjak. Tengok apa DAP buat. Isu halal dia permainkan. Itu baru halal tuan-tuan. Lepas ni persempadanan semula. Sebab tu dia mati-mati nak kami tanda tangan MOU supaya dia ada sokongan lebih 2/3 untuk dia buat apa saja yang membantu kemenangan Anwar Ibrahim. Yang akan rugi ialah siapa? Parti-parti Melayu Islam. Kalau saya cakap macam ni, kena 3R pula, betul? Kalau tak cakap, siapa nak pertahankan isu-isu agama Melayu dan Islam? Siapa?
kalau bukan ada di Parlimen Perikatan Nasional. Dalam Parlimen saya nak beritahu tuan-tuan, ahli-ahli Parlimen UMNO diam. Tak berani tegur DAP. Bukan diorang setuju. Sebabkan dalam Parlimen DAP lebih ramai daripada ahli-ahli Parlimen UMNO. Kalau berbunyi sikit, ha, jelutong bangun. Jangan, jangan jenguk, jangan. Ha, jelutong. Ipoh Timur bangun. Oh, lah kami habis-habisan. Tuan-tuan tengok bukan dalam Parlimen. Ya? Tengok perangai DAP macam mana. Sentuh isu Islam, sentuh isu Melayu. DAP ni ekstrim. Kita boleh terima MCA, kita boleh terima gerakan. Ada perbezaan kita uruskan. Tapi DAP, dia ada muslihat, tuan-tuan. Anak muda Melayu di Johor saya nak ingatkan. Kamu kena tahu perancangan sulit DAP. Dia tunggang dulu UMNO ketika ini. Dia tunggang UMNO untuk dia kekal kuasa. Dia sabar, simpan kuku taring. Bukan penggal ni dia nak buat perubahan. Penggal akan datang. Bila Melayu makin berpecah, lepas tu kamu tengok apa jadi bernasib kita semua. Sebab itulah kita tidak mahu bersama dengan UMDA dalam kerajaan pada hari ini. Kerana kalau Perikatan Nasional bersama dengan mereka, masa depan orang-orang Melayu Islam akan gelap ditipu oleh DAP dan Anwar Ibrahim. Jadi tuan-tuan, itu bagus sikit. Belum saya cerita pasal MAHB. Tuan-tuan tengok apa berlaku di Lebanon sekarang ini. Apa berlaku lalu di Lebanon? Ini. Pager meletup satu Lebanon. 2,000 orang cedera. 20 orang meninggal dunia. Saya nak tanya pada orang-orang mahkota. Macam mana Israel boleh letak alat macam bom yang meletup dalam pager yang diimport dan digunakan oleh Hezbollah? Mestilah benda tu masuk ikut lapangan terbang, kargo. Kalau lapangan terbang kita dikawal oleh orang yang mempunyai agenda jahat, yang terang-terang menyokong Israel, keselamatan rakyat kita belum tentu terjamin. Ismail Haniyeh Al-Shahid meninggal di Iran, di Tehran. Korang rasa kena macam mana? Macam mana? Keselamatan protokol di Iran lumpuh, bocor, tempang. Kalau tidak bukan kerana lapangan terbang mereka dimasuki oleh ejen-ejen Mossad. Sebab itu tuan-tuan, itu baru sikit dekat Malaysia. SPRM buat siasatan baru-baru ini. Ops. Betapa banyak pelancong-pelancong asing yang datang tak keluar-keluar. Tak kisah daripada China ke Bangladesh ke mana-mana lah. Yang makin ramai di negara ini. Lambat laun, sikit demi sedikit, orang Melayu akan terhakis hak kita. Macam Malayan Union dulu, orang Johor lah yang bangkit dulu lawan. Betul? Orang Johor lah contoh terbaik menolak kezaliman muslihat musuh-musuh kita. Kalau bukan orang mahkota, nama pun mahkota, siapa lagi yang boleh buat? Jadi saya nak beritahu pada tuan-tuan pengundi-pengundi di Taman Suria ini. Walaupun undi tuan-tuan kecil, tapi undi tuan-tuan, puan-puan, adik kakak boleh menyebabkan kerajaan pada hari ini berfikir 10 kali nak buat banyak benda. Lihat saja Sungai Bakap. Sungai Bakap, bila mana PN menang, banyak benda dia tak jadi nak buat. Rafizi masa Sungai Bakap tu sebelum mengundi dah umumkan kerajaan akan buat rasionalisasi RON 95. Bila kalah, kerajaan terus senyap. Jadi janganlah bagi ruang untuk kerajaan ini buat tarik subsidi kita. Pada hari ini tuan-tuan, harga diesel dunia jatuh, dah turun. Tapi harga di pam masih kekal tinggi, lebih tinggi daripada harga pasaran. Maknanya apa? Rakyat Malaysia, orang mahkota bayar subsidi pada kerajaan untuk diesel. Is it fair? Unfair?
You should follow the market price kalau dah float dengan harga diesel. Begitu juga dengan harga RON 65 nanti. Dan lepas ni, seperti mana kata Ketua Penerangan Pemuda PN tadi, GST bakal diperkenalkan. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan, kerajaan Anwar Ibrahim ini, dia janji bila dia pegang kuasa, nak ada dipanggil disiplin fiskal, nak kurangkan hutang. Tapi kalau kita tengok pembentangan belanjawan nanti, hutang kerajaan ini mencanak-canak naik. Sebab apa? Korang tengok berapa kali dia pergi luar negara, berapa banyak kapal terbang, pegawai-pegawai yang dia bawa, semua tu kos perbelanjaan. Saya tanya yang berbahagia Tun Daim Zainuddin. Zaman mana Tun Daim jadi Menteri Kewangan, 80-an dulu, ada kegawatan ekonomi. Antara perkara yang Tun Daim buat ketika itu, untuk menyelamatkan negara, kabinet ketika itu, zaman Mahathir jadi Perdana Menteri, 80-an, dan Daim jadi Menteri Kewangan, buat perkeliling, tidak boleh keluar negara. Buat sementara waktu, sampailah ekonomi pulih. Hanya Perdana Menteri saja. Menteri-menteri lain tidak dibenarkan keluar negara. Sebab nak jaga duit rakyat, tak nak bazir. Tapi di bawah kerajaan Madani, semua lenjan dia. Rakyat yang susah, akhirnya kita rasa walaupun duit nilai ringgit dah meningkat, tapi harga barang tak pernah selesai. Beras hanya muncul di PRK-PRK. Beras tempatan hanya muncul di PRK-PRK. Tuan-tuan, puan-puan, kerajaan yang ada pada hari tidak pernah jujur dengan rakyat kita. Dia berjanji banyak dan dia mampu tunaikan janji sebenarnya. Sebab dia ada kuasa. Tapi dia tidak mahu melakukan semua itu. Kerana dia tahu kita tidak pernah menegur dan marah kepada mereka. Sebab itulah orang-orang mahkota ada misi besar untuk rakyat Malaysia. Rakyat lain tak boleh mengundi ketika ini. Rakyat lain hanya boleh menunggu PRU ke-16 untuk mengundi, menyatakan bantahan mereka kepada UMDAP. Tetapi di mahkota Allah izinkan, Allah takdirkan, tuan-tuan, puan-puan boleh nyatakan isyarat buat semua rakyat Malaysia yang kita tidak bersetuju dengan dasar-dasar kerajaan Madani yang ada pada hari ini. Kerajaan ini yang ada pada hari ini zalim. Bila mana ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional berhujah dalam parlimen seperti saya, dia tak suka dengar hujah saya, dia cari jalan untuk buang saya daripada parlimen. Saya nak beritahu kepada orang mahkota, saya kena buang bukan sebab surat layang. Surat layang tu saya boleh pertahankan diri saya dan surat tersebut kalau mana saya dihadapkan ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan. Dalam parlimen, tuan-tuan, nak buang orang ni bukan mudah. Sepatutnya sebarang masalah salah laku ahli parlimen, dia salah cakap ke, dia tuduh ke tak betul, pertamanya speaker kena tegur dulu masa saya bercakap. Buat ruling, YB tarik balik. Masa saya berhujah, tak ada pula dia cakap. Jadi saya teruskan. Apa yang berlaku, bila dah tahu saya buat banyak pendedahan dan dia tahu saya buat banyak pendedahan, dia cari peluang untuk pastikan saya tak bercakap lagi dalam belanjawan yang akan datang ini, dia buatlah undian majoriti, buang saya tanpa saya diberi ruang sebarang ruang untuk pembelaan. Saya tidak diberi ruang untuk mempertahankan diri saya sama sekali. Jadi inilah kezaliman kerajaan Madani yang kalau kita biarkan lebih ramai ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional akan ditipu, akan dibuang, dizalimi oleh Anwar Ibrahim dan konco-konconya. Jadi, untuk orang-orang UMNO di mahkota, orang-orang PH di mahkota yang tidak bersetuju dengan dasar yang dibuat oleh kerajaan, saya merayu dengan penuh rendah diri. Berilah peluang kepada calon nombor dua kita, Coach Haizan. Calon anak tempatan yang baik, yang boleh menyantuni anak muda, dan berikan peluang kita untuk menjadi wakil rakyat di sini dan untuk hantar isyarat yang jelas kepada kerajaan di Putrajaya. InsyaAllah saya yakin dengan muafakat daripada rakan-rakan di mahkota, kita akan pastikan Perikatan. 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 Kekal menang di Tun Mahkota. Takbir. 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 Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada YB Wan Ahmad Faisal di atas ucapan beliau sebentar tadi. Dan insyaAllah tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sampailah sudah kita ke penghujung majlis, penamat majlis. Terima kasih diucapkan.